Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Profesi Kemaja Muhammad Osman dengan Mr. Aziz. Okay, kami daripada sebuah syarikat iaitu Teluker Bintang Sinar Berhad ingin membukakan sebuah resort yang dinamakan Teluker Bintang Ecotip Park and Resort. Okay bro, projek ini bermula daripada hasil kajian yang telah kami lakukan, di mana kami telah mengkaji struktur perjalanan pelancong dalam negara, khususnya di kawasan Pulau Pinang. Kami telah melihat di mana para pelancong Pulau Pinang untuk mencari satu jenis pelancongan yang berasaskan alam sekitar, mereka telah pergi ke kawasan terdekat, mereka akan pergi ke Pulau Tioman ataupun Pulau Langkawi. Okey, disebabkan kawasan pantai Pulau Pinang ni yang semakin kotor, maka mereka telah pergi ke kawasan Pulau Tioman dan Pulau Langkawi untuk dapatkan pelancongan alam sekitar. Jadi di sini kami telah terfikir untuk membuat satu rancangan perniagaan. Di mana rancangan perniagaan bro, kami telah memilih sebuah kawasan iaitu di Sedim. Sedim ni jarak dia lebih kurang 50 km daripada Pulau Pinang. Okay, target kami Pulau Pinang ni sebenarnya sebab Pulau Pinang ni mempunyai penduduk yang ramai, yang kaya. Dan di mana Pulau Pinang ni terdapat sebuah lapangan terbang antarabangsa di mana termasukkan para pelancong. Okay, jadi kawasan Sedim ni merupakan sebuah kawasan yang hutan dara yang belum terusik, dan mempunyai sebuah air terjun dan berbagai lagi ciri-ciri alam sekitar yang sangat menarik. Okey, seterusnya antara ahli kami, saya Muhammad Sofami Ozambi sebagai selaku pengarah urusan projek ini, dan Muhammad Fahmi Bin Mazlan sebagai pengarah kewangan, dan saudari Farahin sebagai pengarah sumber manusia, dan Maisarah Mahidah selaku pengarah teknikal. Semua pengarah dari okay. Seterusnya ada saudari Farahin akan menentangkan mengenai latar belakang seterusnya mengenai projek. Saya sebagai Nukarain Kirubin Mahmud Safi sebagai pengarah sumber manusia. Okey, ini adalah logo kami iaitu Teluker Bintang Ecotip Park and Resort. Telah dicipta oleh Maisarah Mahidah. Okay, pengalaman ialah kawasan Sungai Seding. Kenapa kami pilih kawasan Sungai Seding? Kenapa kami pilih Kedah sebagai lokasi kami ialah kawasan Sungai Seding Kedah dipilih kerana jarak di antara Pulau Pinang dengan Kedah hanya 50 km. Sungai Seding ini berada di dalam kawasan hutan simpan Gunung Inas yang berkawasan 36.979 hektar kilometer persegi. Selain itu ialah keindahan Sungai Sedim serta struktur dan salirannya sepanjang 15 km yang membolehkan pelbagai aktiviti lasak dilakukan seperti water rafting. Selain itu juga Sungai Sedim juga dikenali kerana aliran air dan bentuk jeran yang terbaik di dunia dan dikelilingi oleh dusun buah-buahan. Dan ini menambahkan lagi keunikan sumber alam semula jadi dan sesuai dalam untuk menyelesaikan landscape berjadikan dusun perumahan. Okey, misi kami ialah untuk mendapatkan keuntungan yang maksimal yang boleh dan menjadikan resort kami sebagai pusat pelancongan yang terbaik di dunia dan menyediakan perkhidmatan terbaik kepada pelanggan. Misi kami ialah untuk memenuhi citarasa pelanggan terhadap perkhidmatan yang disediakan sehingga ke peringkat antarabangsa. Okay, penyataan masalah kami ialah sebelum memulakan projek, tekanan masa daripada ahli kumpulan kami sendiri. Tekanan kos, kami masih baru dalam projek ni, jadi kami tak tahu macam mana nak cari dana, modal semua, lokasi ke. Masa first ni kami tak tahu macam mana nak cari lokasi yang betul-betul sesuai dengan justifikasi projek kami. Okay, semasa membuat projek ialah kekurangan tenaga buruh. Kami kurang kami
kurang semua manusia dan bahan-bahan yang menjangkakan tu. Kalau kita cakap jadi masalah, maksudnya projek ni susah nak buat. Penyataan masalah ialah macam yang kami sebut tadi, keperluan orang for ecosystem dan sebagainya. Bila macam ni, this is, you are telling me that this is the problem that you are facing while doing it, that you shouldn't say to me. Okay, next, next. Okay, siapa, apa faedah projek? Okay, faedah projek syarikat kami ialah untuk kami boleh mendapat keuntungan daripada resort tersebut. Selain daripada kami juga mendapat pengalaman dengan cara-cara untuk menguruskan resort, urusan resort. Okay, faedah projek sosial ialah kami boleh memberi kurang pekerjaan kepada penduduk dan mengurangkan kadar pengangguran di penduduk sekitar kawasan Kedah dan boleh meningkatkan KBNK negara. Ini adalah analisis SWOT. Kekuatan resort kami ialah lebih mementingkan konsep alam semula jadi yang unik, kemudahan infrastruktur yang lengkap, risiko untuk banjir juga kurang. Kelemahan ialah dibina di kawasan yang agak terpencil, jadi orang ramai tidak mengetahui tentang kewujudan resort kami. Kemudahan pengangkutan awam yang kurang serta mengganggu ekosistem alam. Peluang ialah kami boleh membuka pasaran dan peluang pada penduduk di kawasan sekitar. Contohnya, penduduk Pulau Pinang boleh mencari tempat pelancongan yang baru seperti di Cedin. Selain itu, kami juga membuka peluang pekerjaan pada penduduk kampung dengan menggunakan sebagai housekeeping. Selain itu, ancaman ialah persaingan bersyarikat lain, banyak haiwan liar dan kos pembelajaran yang tinggi. Selain itu, saya menjemput Cik Musalah binti Mahidan. Cik Musalah. Okey, Assalamualaikum. Okey, untuk bahagian saya, saya pergi berikut akan membetulkan tentang lokasi yang kami pilih, akan membetulkan mengenai persaingan-persaingan yang ada dekat kawasan kami. Okey, untuk lokasi tapak, kami mungkin bukan mahal, iaitu daerah Kulim, dan lokasi, spesifik lokasi Kampung Sungai Buloh, Kedah Darul Aman, dan kami menjangkakan keluasan 10 hektar. Dan seperti alamat terungkir di bintang ekor timpak dan resort Kampung Sungai Buloh 097000 Karangan Kulim Kedah. Okey, yang ni seperti yang tertera lokasi yang kami dapat daripada Google Map untuk kawasan ni lah. Kami misalkan ke sana. Okey, untuk analisis kemudahan asas yang kami rasa ini perlu kerana kalau tak ada kemudahan asas, bagaimana untuk orang mengenali kami punya, mengenali kami ekor timpak dan resort. Okey, yang pertama pengangkutan. Pengangkutan yang ada untuk memudahkan pelancong datang adalah kemudahan teksi dan kemudahan bas. Walaupun jaringan, rangkaian jaringan jalan jauh, tapi saya rasa kemudahan untuk kami sampai adalah cepat. Kedua adalah penjagaan kesihatan, iaitu Hospital Kulim Kedah yang baru dibina di kawasan Kulim High Tech, dan perkhidmatan keselamatan. Untuk pengetahuan, balai polis Kulim High Tech ini baru dibina dan saya rasa ini perlu kerana untuk mengatasi masalah jenayah. Yang ketiga adalah komunikasi. Terdapat juga bendara komunikasi untuk memudahkan penghubungan. Walaupun Sedim merupakan kawasan yang agak terpencil, tapi kemudian komunikasi yang ada mampu untuk membuat jaringan kerana. Okey, pusat rekreasi juga berpusat pencuri di kawasan Kulim, seperti Taman Kulim Haitai, rekreasi air terjun Junjung, Gunung Bongsu, kawasan rekreasi Ulu Paik, Treetop Walk, rekreasi Sungai Sedim. Kesemua pusat rekreasi ini mampu menarik perhatian untuk orang datang ke tempat tersebut dan untuk orang luar bakal menginap di resort kami. Okey, dan saya juga membuat analisis persaingan. Ada tiga. Yang pertama adalah Sedim Eco Theme Park. Dan kami telah analisis kekuatan dan kelemahan yang ada pada Sedim Eco Theme Park. Seperti banyak pengalaman kerana perniagaan telah lama bermula, mempunyai pelanggan tetap, kemudahan asas yang lengkap, serta kawasan yang sendiri tidak jauh daripada jalan utama. Dan kelemahan mempunyai kemudahan untuk adik-adik flying fox, tiada,
dengan baik, disediakan dengan baik dan penguatan kecemasan saya. Okey, ini contoh SO timpak dan zon. Yang kedua adalah bintang sedim bila. Okey, untuk kelemahan, ia telah dibuka lama dan struktur pasaran yang tidak ada. Dan punya kebesaran itu kemudian asas seperti air, elektrik, bilik dan door. Landscape yang menarik dan mampu menarik pengunjung untuk datang. Dan kami juga mengenai kelemahan, iaitu kawasan terlalu sunyi, kesihatan yang sunyi. Dan tiada petugas bagi melayan tetamu yang hadir. Dan kami mendapati bahawa syarat tersebut terlalu panas. Dan untuk persaingan yang ketiga, kami ini contoh. Untuk persaingan yang ketiga adalah okay, untuk kami, kenapa kami yakin dengan teknologi di bintang ni? Kerana kedudukan tanah yang di tepi jalan raya dan dikelilingi dusun perubahan. Okey, yang ketiga adalah bentuk tanah rata dan beralun tinggi, baik untuk aktiviti hiking, trekking dan sebagainya. Udara yang nyaman kerana jauh daripada kesan bandar dan tidak jauh daripada bandar kuling dan hanya memakan masa kira-kira 15 minit. Okey, ini tapak projek kami. Okey, berikutnya saya silakan kepada Muhammad Zafari bin Madali, pengurusan untuk memetakan bagian. Okey, saya kembali. Saya akan menjelaskan mengenai gerak kerja pasukan kami dalam mengendalikan projek ini. Okey, pertamanya kami telah pergi menemui bahagian kelulusan yang diperlukan untuk membina sebuah resort prop. Okey, untuk yang proses yang pertama, kami telah pergi ke Majlis Perbandaran Kulim, di mana kami telah pergi ke unit perancang, di mana di bawah unit perancang ni unit perancang bandar dan desa, di mana beliau meletakkan segala perancangan PBT kawasan kulit untuk kawasan sedim, perancangan diorang. Jadi kami telah pergi di mana tengok perancangan diorang dan kami dan telah berkenal untuk projek binaan resort kami. Okay, seterusnya proses kelulusan daripada Kementerian Perancangan Malaysia. Kelulusan daripada Kementerian Perancangan ini sangat diperlukan untuk mengetahui apa keperluan-keperluan yang diperlukan, macam mana lesen, pemberian lesen diberikan. Dan apa, kami juga telah dapat mengetahui mengenai pemandu pelancong juga memerlukan lesen sebagai lesen pemandu pelancong. Okay, seterusnya kami juga telah menerima kelulusan daripada Kepulauan Bank, di mana tempat untuk kami mendapatkan dana. Dan kami juga telah pergi ke Mara. Dan akhir sekali adalah proses kelulusan daripada SSM dan KWSP untuk urusan lesen syarikat dan urusan kerja. Okay, ini merupakan carta dan terukir di bintang aku timpak and result, di mana proses yang pertama telah kami telah melakukan kajian awal pelancongan dan proses ini memakan masa selama 14 hari. Dan seterusnya adalah tinjauan kawasan yang bersesuaian. Dan seterusnya lah kami telah melakukan gerak kerja dan perancangan kami. Dan proses ini, okay, kita dapat lihat perancangan kami bermula daripada 1 April Mac 2012 dan perancangannya akan berakhir pada 19 dari bulan Februari 2014. Dan proses yang telah kami kira memakan masa selama 790 hari untuk pembinaan sebuah resort kami. Okay. Ini bukan jadual perangkaian penubuhan terukir di bintang Eco Theme Park and Resort. Okay. Di sini kami telah melakukan rancangan mengenai pergerakan berdua step yang pertama. Okay, step pertama kami telah analisiskan apa yang kami lakukan. Dan kami telah mengira beberapa jalan kritikal yang kami perlu selesaikan dalam tempoh masa yang ditetapkan. Dan kami telah dapat jalan kritikal tersebut dan ini hasilnya. Selesai, saya akan jemput saudara Dewi Muhammad Fahmi Razan mengenai sebagai pengarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada Profesor Osman dan Miss Daisy. Okay, saya sebagai pengarah kewangan akan membentangkan tentang perjalanan kewangan syarikat terukir di bintang. Okey, pertama kali pihak syarikat kami telah mengambil sumber dana dan modal daripada yang seperti saudari Zul Fahmi cakap katakan tadi. Saudara Zul Fahmi, SME Bank
dan marak, pinjaman marak dan perkongsian bersama. Okey. Okey, begini adalah jadual sebelum syarikat kami masuk pasaran. Okey, sedip persaingan kami, sedip Eko Timpak mengumpul sebanyak 45% jualan, dan 45% tu jumlah jualan setahun adalah 1,539,742.5. Okey, dan kedua, persaingan yang kedua Bintang Bila Sedim Resort 20% mengumpul sebanyak 684,330.0. Okey, yang ketiga Sedim Vista Resort 35% 1,197,577.5. Ini ini merupakan antara keuntungan persaing yang persaing kami kumpulkan. Okey, selepas syarikat terukir di Bintang memasuki pasaran, kami buat kajian dapati kami berfungsi dengan keuntungan mereka sebanyak yang sebelum tadi 3,421,650. Selepas memasuki pasaran, kami mendapati Sedip Eko Timpak masih mendahului pasaran, dan kami di tingkat yang kedua sebanyak 30% sebanyak 1,026,49.50. Okey, dan Bintang Sedip Villa menurun sebanyak 15% 513,247.5. Dan Sedim Vista 20% daripada 30 tadi dia menurun sebanyak 20% apabila kami masuk di pasaran. Okey, begini adalah ramalan jualan kami, ramalan setahun tahun pertama kami. Bulan pertama kami mengumpul 95,541.25, dan keseluruhan ramalan jualan dalam setahun kami mengumpul 1,026,495. Okey, strategi pemasaran. Saya sebagai pengarah kewangan dan kami, saya perlu melihat tentang strategi pemasaran supaya pemasaran ini dapat dijalankan dengan lancar. Okey, strategi perkhidmatan ini kami memberi kepada pelanggan perkhidmatan yang sesuai, yang seperti yang saudari Maisara cakap tadi. Perkhidmatan yang diperlukan oleh penduduk-penduduk kampung seperti surau, lampu jalan dan sebagainya lah. Sebab kami telah membuat survei soal selidik di kawasan Sedim itu sendiri. Okey, dari segi tempat tu kami memilih seperti yang saudara Zulfami cakap tadi, kami memilih Sedim sebab kawasan itu merupakan kawasan yang kami lihat berpotensi untuk dimajukan sebagai pelancongan, pusat pelancongan. Okey, yang harga ini kami memberi promosi. Pada permulaan pembukaan syarikat kami, kami memberi promosi harga walaupun kami sedar yang kami baru masuki pasaran, tapi kami percaya yang bila ini projek jangka masa panjang, bila kami memberi ikut pendapatan struktur pendapatan penduduk di kawasan tersebut, kami lihat harga itu perlulah diberi dengan standard penduduk kampung tersebut. Okey, dari segi promosi, kami lihat promosi itu sebagai berpackage macam hari minggu cuti dan sebagainya. Okey, ini adalah kemudahan yang disediakan. Chalet keluarga 20 unit, jika menginap satu malam saja kami mengenakan sebanyak 2,450 sebanyak. Okey, ini bilik VIP, maafkan saya. Harga kos sebenar perkhidmatan yang ditawarkan kita rukir di Bintang, iaitu bilik VIP sebanyak RM550 satu malam. Bilik chalet keluarga pula RM250. Okey, dan single chalet 180. Dom kami hanya mengenakan sebanyak RM100 sahaja. Okey, dewan utama pula jika ada sewa daripada pihak kampung untuk perkahwinan ataupun upacara majlis yang normal ataupun tidak normal, kami menyewakan sebanyak RM500. Dewan perbincangan PA system RM350. Dan bilik interaktif ini kami bukakan kepada semua termasuk penduduk kampung dan orang luar pelancong asing sebanyak RM50 satu jam. Mana bilik interaktif ini kami sediakan kemudahan dari segi TV, tempat internet dan sebagainya. Okey, ini yang saya katakan tadi, berpackage, promosi. Okey, dan bajet perbelanjaan kami sebanyak RM5 yang dikumpul oleh kumpulan kami.
Dan kos pelaksanaan projek tahun pertama sebanyak RM4,156,847. Okey, bila ditolak dengan kami punya bajet kesuruhan dan ditolak dengan tahun pertama pelaksanaan, dan kami dapati sebanyak RM767,676.31. Okey, ramalan tahunan jualan tahunan pertama RM1,006,495. Okey, bulanan. Dari segi bulanan kami target dalam keuntungan RM996,000. Bila RM96,000 ditolak dengan gaji pekerja bila kami kumpulkan dan kami tolak dengan EPF dan sok-sok sekalian, dan sebanyak RM30,868.31. Jadi kami mengumpul dalam bulanan RM30,868.31. Dan bila yuran berulang, perbelanjaan berulang, kami menolak sebanyak RM20,000, iaitu dari segi elektrik, api dan elektrik dan api dan pembaik pulih. Okey, maintenance sebanyak RM10,868.31. Okey, ini bermakna untung bersih kami adalah sebanyak RM10,868.31 sen untuk satu bulan. Untuk yang awal dia. Okay, masa dah tamat dia buat simpulan. Okey. Kesimpulannya, kami melihat kawasan pelancongan di Sedim patut dilaksanakan dan mengikut persetujuan penduduk kampung apabila kami membuat survey, sebanyak 70% penduduk kampung bersetuju kami membina syarikat pelancongan di kawasan Sedim. Dan rata-ratanya kawasan Sedim merupakan pusat pelancongan yang merupakan banyak kemudahan yang tersedia. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Okay, 5 juta ni. It's a lot of money. Eh? Banyak kan? So, boleh ke you lepas duit 5 juta tu, dana tu? Okey bro. Untuk 5 juta tu kami telah berbincang di mana kami dah boleh dapatkan sumber-sumber tersebut. Kami telah kaji ke SME Bank dan maksimum yang mereka boleh bagi adalah sebanyak RM1 juta. Lagi 4? Okay, lagi 4 juta kami pergi ke MARA dan MARA juga boleh bagi RM1 juta maksimum dengan proposal yang kami ada, dan RM3 juta lagi kami akan berkongsi share antara kita orang, antara kami. Berapa besar luas tanah nak lebih ni? 10 hektar. Sebab satu kawasan tu bukan hak milik you, kerana resort yang lain pun akan kongsi juga. Tak apa, sebab kami telah pergi ke perancang dan mereka telah tunjuk kawasan yang sesuai tu. Dan kawasan tu masih kosong. Oh, kawasan tu keseluruhan tu. 10 hektar tu kawasan itu saja. Itu untuk kawasan bina resort dan sebagainya. Dan untuk yang activity outdoor, kami boleh gunakan hutan ipus. Okey. Jalan keluar, sebab projek ni pada pandangan saya very viable untuk dibuat, boleh dilaksanakan. Masalah dana. Mungkin lepas ni kumpulan ni kalau betul-betul berminat nak buat benda ni, kena cari apa pelabur-pelabur individu lah kan? Yang dari antara bangsa kan? Seperti yang kami dah pergi di perancang, bro. Mereka kata kami sebenarnya ada juga perancangan untuk minat resort di kawasan Sedim. Lepas tu dia kata sekiranya awak ada idea yang lebih baik, boleh bawa proposal tu kami dan kami akan bawa kepada kerajaan yang kedalam. Dan ya, boleh. Jadikan sebagai satu JV lah. Okay, very good. Thank you very much. Terima kasih, bro.